tenaga ini amat penting untuk kita mengetahui penggunaan tenaga yang digunakan secara merata dalam sebuah rumah itu. So, antaranya yang akan dimasukkan dalam audit tenaga ini, barangan elektrik yang akan dimasukkan dalam audit tenaga ini adalah barang-barang seperti perkakas, barang perkakas elektrik seperti iron box, lepas tu peti sejuk dan juga heater, dan banyak lagi juga barangan perkakas elektrik akan dimasukkan ke dalam audit tenaga ini. So, objektif Google saya dalam melakukan kajian ini adalah objektif yang utama untuk mengenal pasti dan mengenal pasti barangan perkakas perkakas elektrik dan juga penggunaannya dan juga tenaga yang digunakan. Yang kedua ialah untuk mengenal pasti tenaga yang digunakan secara purata untuk masa sebulan. Yang ketiga adalah untuk memberi cadangan supaya dapat mengurangkan tenaga yang digunakan oleh sesebuah rumah itu. Tenaga audit ini boleh dibagikan kepada empat cara. Antara cara yang pertama ialah benchmarking, yang kedua walkthrough audit, yang ketiga detail audit, dan yang keempat investment grade audit. So, yang biasanya dilakukan oleh sebuah institusi itu untuk mengetahui penggunaan purata adalah detail audit. Detail audit ni biasanya akan dilakukan dengan menggunakan beberapa sejenis alat untuk lebih mengetahui secara detail apa penggunaannya dan juga puratanya. Okay, saya akan terangkan tentang overview of energy audit procedure. Iaitu audit tenaga adalah satu tinjauan pemeriksaan dan analisis aliran tenaga untuk pemuliharaan tenaga dalam bangunan. Ia mungkin termasuk proses atau sistem untuk mengurangkan jumlah input iaitu elektrik ke dalam sistem barangan yang digunakan tanpa menyedaskan output yang negatif. Bermakna pengguna masih mengekalkan keselesaan di rumah atau bangunan mereka. Audit tenaga rumah adalah perkhidmatan di mana kecekapan tenaga sesebuah rumah dinilai oleh kami dengan melihat iaitu bil elektrik 6 bulan sebelumnya dan mengenal pasti jenis barangan elektrik yang digunakan iaitu kilowatt dan volten dengan tujuan untuk mencadangkan cara lebih baik untuk meningkatkan kecekapan tenaga mengikut cuaca di Malaysia, memeriahkan suasana dan memberikan keselesaan di tahap optimum. Pemeriksaan tenaga rumah boleh melibatkan pelbagai ciri bangunan iaitu termasuk dinding, ceiling, lantai, pintu, tingkap dan bahagian di seluruh rumah iaitu peralatan elektrik yang terdapat di dalam rumah tersebut. Audit tenaga rumah boleh merangkumi laporan bertulis yang menganggarkan penggunaan tenaga berdasarkan kriteria iklim setempat, tetapan termostat, lampiran bumbung dan orientasi solar. Sebahagian daripada kesan terbesar penggunaan tenaga ialah tingkah laku pengguna, bilangan pengguna di rumah, iklim, umur dan lain-lain. Oleh itu, kami telah memilih rumah untuk audit projek dan melihat semua barangan elektrik di dalam rumah. Audit tenaga rumah sering digunakan untuk mengenal pasti kos yang berkesan untuk meningkatkan keselesaan dan kecekapan bangunan. Okey, seterusnya saya akan menerangkan tentang preparation for the electricity energy audit. 2.1 iaitu defining the audit criteria. Iaitu penetapan dasar, prosedur atau keperluan. Kami telah memilih sebuah rumah dengan mendapatkan bil elektrik selama 6 bulan yang lalu. Kami akan mengenal pasti jenis peralatan elektrik yang digunakan dalam rumah tersebut sama ada mengikut piawaian Malaysia dari segi volten dan kilowatt yang sesuai mengikut negara. Kami telah menetapkan 5 piawaian iaitu yang pertama berdasarkan pada data dan maklumat maklumat terkini iaitu mengukur data mengenai penggunaan tenaga dan kilowatt. Kajian yang kedua, kajian terperinci tentang profil penggunaan tenaga elektrik. Yang ketiga, berikan gambaran yang boleh dipercayai tentang prestasi tenaga dan mengenal pasti peluang untuk menjimatkan penggunaan tenaga elektrik. Yang keempat iaitu mengenal pasti pengiraan terperinci untuk langkah yang dicadangkan. Yang kelima, yang terakhir iaitu data yang digunakan dalam audit hendaklah disimpan untuk dianalisis. Saya akan menerangkan mengenai defining
skop ataupun menjelaskan mengenai skop audit. Untuk kajian kami memilih electrical energy audit ataupun audit tenaga elektrik. Tenaga elektrik adalah tenaga yang digunakan secara domestik, maksudnya digunakan setiap hari di setiap isi rumah. Kami memilih tempat kajian di sebuah rumah di beralamat nombor 21 Kampung Teluk Tui, Mukim Jerelut, Kedah. Di sana kami akan mengenalpasti barangan elektrik di dalam rumah itu, dan kami juga akan mengumpul bil elektrik selama setahun untuk menilai ataupun mengira elektrik untuk setiap barangan yang digunakan. Kami juga akan mengenalpasti tempoh masa dan penggunaan tenaga yang digunakan oleh setiap barangan elektrik tersebut. Kami menjalankan kajian ini untuk melihat barangan mana yang menggunakan tenaga elektrik yang banyak supaya dapat membantu pengguna menggunakan secara lebih berhemah dan jimat. Saya akan membincangkan tentang topik subtopik yang seterusnya, iaitu topik ketiga, ialah pemilihan energy audit team. Pemilihan ahli dalam audit tenaga elektrik adalah sangat penting untuk kelancaran tugasan yang diberikan. Kami telah membagikan tugasan fasa pertama kepada 3 minggu seperti yang telah diberikan. Okay, pada minggu pertama kami telah menyiapkan 3 tugasan untuk fasa pertama, itu objektif type of energy audit dan overview of energy audit procedure. Pada minggu kedua kami telah melakukan defining the audit criteria, defining the audit scope. Okay, seterusnya pada minggu ketiga kami telah menyiapkan selecting of electricity energy audit team dan preparing audit checklist. Okay, sekarang saya akan terangkan dasar topik 2.4, preparing an audit checklist. Okay, kajian ini kami akan jalankan dekat rumah salah seorang daripada ahli kurang kami yang terletak di Jitra. Okay, dalam apa yang kami tahu, dekat rumah tu ada satu ruang tamu, satu ruang rehat, satu balkoni, 3 bilik tidur, dua buah toilet dan satu store. Okey, dalam dekat ruang tamu yang saya dapat tahu ada 2 lampu fluoresen panjang, satu lampu bulat dan kipas, televisyen dan astro. Okey, pada di bahagian ruang rehat pula hanya ada lampu panjang satu dan kipas satu. Okey, di bahagian balkoni pula hanya ada lampu panjang saja. Kemudian di bilik tidur ada 3 buah bilik tidur mempunyai lampu panjang, kipas dan tempat pengecasan telefon. Okey, di bahagian dapur pula terdapat lampu panjang, peti ais, kita dan piring nasi. Okey, kemudian di bahagian toilet ada washing machine dan lampu panjang. Toilet yang satu lagi mempunyai lampu panjang sahaja. Bahagian store pula mempunyai satu lampu bulat.